Kita nak tengok semua tempat-tempat perniagaan ini dijaga dan memberi memulihkan keyakinan orang ramai untuk keluar, pelancong untuk datang. Jadi kita nak ke tempat bersih, kita nak tempat ada disinfection, dan kita juga nak pastikan peniaga-peniaga mengambil langkah-langkah tindakan menggalakkan orang datang semula. Ya, kita ni dalam PKP pemulihan. Jadi dalam proses PKP pemulihan, kita nak perniagaan dipulihkan. Kita nak kedatangan pelanggan dipulihkan, dan kita nak kemudian nanti bila kita punya sempadan dibuka, kita nak kedatangan pelancong-pelancong juga dipulihkan. So we must make sure our business community, the traders, hawkers, the business operators, big and small, everybody playing their part, you know. We must win back. We must rejuvenate the economy. We must make the economy growing. So it is very important to regain public confidence, consumers' confidence. Yes. At the same time, we would like to promote, because our tourism industry badly affected in general. So we must recover. The sooner the better. Menteri, ada apa-apa bantuan? Kita tengok tadi, kita rasa tempat ini nampak macam a little bit gloomy. Of course, in terms of confidence, kita buat disinfecting exercise dan sebagainya. So, kita upgrade sikit, few things. This lantern, you look, tengok pada lantern ni pun dah tak nampak warna dia. So, kita setuju luluskan peruntukan serta-merta. Tukarkan semua lantern, make it bright. Macam kita fresh start post-COVID pemulihan. Yes. And then kita tengok ini kemah-kemah yang dah nampak lusuh, termasuk ni di depan bangunan tinggi. Kadang-kadang ada barang jatuh, mungkin berbahaya. Kita, Datuk Bandar akan berikan keizinan, we put up a nice cover. But everything must make Kuala Lumpur look more beautiful. Nah, Bandaraya akan lakukan batu, dan persatuan berikan kerjasama. Ya. Okay, kita thank nak you. KL, orang kata back apa tu in business, dan kita nak everybody jadi lebih baik daripada sebelum COVID. Ya, lebih cantik, lebih elok, lebih ramai, lebih maju lepas COVID. Okay, thank you.